Kerajaan Selangor bersedia melakukan transformasi Batu Cave sebagai pusat pelancongan utama negara. Jelas Menteri Besar Amiruddin Syari, langkah tersebut akan dilaksanakan berikutan kawasan berkenaan kini sudah menjadi satu tarikan pelancongan dunia. Menurut Amiruddin, pihaknya telah mewujudkan beberapa kluster termasuklah aspek pelancongan. Dan ia merupakan salah satu daripada tarikan utama pelancongan di negeri Selangor. Oleh itu, saya percaya di masa hadapan kita harus merangka kerjasama yang lebih erat dengan pihak pengurusan kuil untuk memastikan segala pelan dan perancangan untuk pembangunan dan juga infrastruktur di kawasan ini dapat diperkemaskan dalam masa hadapan. Dan saya percaya kerjasama yang erat itu dapat diwujudkan. Berjalan dengan teratur. Amiruddin menyatakannya semasa ditemubual secara langsung di TV1 selepas menghadiri sambutan perayaan Taipusam di Batu Caves. Hadir sama Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Piyawaita Murthy. Dalam pada itu, Amiruddin turut memaklumkan kerajaan negeri bersedia meluluskan segala permohonan pembinaan di sekitar kuil di Batu Caves sekiranya pihak pengurusan mengemukakan permohonan yang lengkap. Permohonan tersebut perlu memenuhi setiap perincian serta keselamatan dalam pembinaan sebelum ia boleh dibangunkan.